Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda seorang gamer, anda sedang cari sebuah mechanical gaming keyboard, gaming mouse, gaming headset, gaming mousepad dan juga headset stand, ketahuilah yang kelima-lima item tu ada dalam kotak Fantech yang berwarna mint ni. Which is, dalam kotak ni ada 5 item. Kalau anda beli item-item tu secara berasingan, total dia akan jadi sekitar RM459 Malaysia. Tapi kalau anda beli secara pukal dalam kotak yang berwarna mint ni, anda akan dapat beli pada harga RM399 Malaysia. Cuma persoalannya sekarang, adakah item-item yang ditawarkan oleh Fantech di dalam kotak ni? 5 item tadi, mechanical keyboard, gaming mouse, gaming headset, gaming mousepad dan juga headset stand ni, yang kita kata cukup syarat ataupun betul-betul berkualiti. Yang tu saya nak cek dalam video kali ini. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, sebelum ni Fantech dah keluarkan gaming gear yang berwarna putih kelabu yang mereka bagi nama Space Edition. Kemudian mereka pun ada keluarkan yang berwarna pink, Sakura Edition. Dan sekarang di hadapan saya Mint Edition. Saya tak pasti dekat Malaysia ni ada tak gamers yang nak set up gaming PC dia dengan warna mint, but kita boleh consider ini sebagai titik mula lah. #gear up and win. Okay, so macam saya bagi tahu kepada anda, dalam ni ada 5 item 5 item, bukan 3 tapi 5. Dah cukup lengkap. Anda beli ni, anda dah tak perlu beli benda-benda lain. So first kali kita akan dapat satu t-shirt dari Fantech. Jap saya unbox terus dia punya t-shirt tu macam mana. Okay, t-shirt dia simple sahaja, ada logo Fantech and dia ada tulisan Mi. Yes, ini kita panggil dia sebagai Mi Edition. Cantik, warna turquoise yang kita kata pastel sikit lah kot. Mungkin saya akan jadikan dia sebagai pakaian harian saya. Lepas tu, di dalam ni kita ada headset stand yang ini sebenarnya adalah produk yang biasa kita dapat jumpa dekat luar sana. Nama dia Tower 2 AC3004, yang mana AC3004 ni pun dia datang dengan RGB version. Kalau anda beli yang warna hitam tu, so kalau anda nakkan satu headset stand yang berwarna hitam, ada RGB, nak masukkan dengan kedai tom yum anda boleh cari Fantech punya. Harga dia pun tak mahal, sekitar 40 ataupun 59 ringgit Malaysia. Okey, ini item pertama yang kita akan dapat bila kita beli satu box ni. Kemudian kita akan dapat satu biji mouse. Dia punya version ialah Mi Edition. Model ialah Venom 2 WGC2. Antara gaming mouse Fantech yang laku dalam pasaran kita. Kemudian kita ada mousepad. Okey, ini dia Fantech MP904 Agile Gaming Mousepad. Dia punya size tu size yang extra large. Seterusnya, dia bagi kepada kita Fantech Valor MH86, sebuah gaming headset dari Fantech yang tak ada RGB kalau tak silap saya. Last kali, dia punya keyboard, dia bagi kepada kita Fantech MaxFit 87, sebuah 10 keyless mechanical gaming keyboard dengan red switch. Nanti kita test dia punya produk macam mana. Macam biasa, untuk review produk yang banyak serentak ni, saya akan mulakan dengan headset dulu. Cuma disebabkan kali ni kan, dalam kotak tadi dia dah datang dengan headset stand. Kita buka headset stand dulu. Lepas tu saya akan review dia punya headset untuk test dia punya mikrofon, untuk anda nilai sendiri kualiti mikrofon dia macam mana. Lepas tu kita akan beransur ke mousepad, mouse, dan last kali baru kita test dia punya keyboard. Okey, sekarang kita pasang dulu dia punya headset stand, iaitu Tower 2 AC3004.
Ya, so warna dia memang warna mint lah. Okay, ini bukan kali pertama saya main dengan headset stand dari Fantech, and seriously kalau anda cari sebuah headset stand yang kualiti mantap, harga murah dan kita kata dia punya outlook tu cantik juga, anda boleh cari Fantech lah. Lagi-lagi kalau warna mint ni memang lawa lah bagi saya. Dia bukanlah nak kata lawa gila ke tak, cuma warna ni rare untuk kita cari dalam pasaran kita. Cara pasang dia simple saja, kita masukkan dekat sini dan kita pusing. Alright, so dia pun susah bergerak. Dekat bawah ni ada 3 rubber feet, 1, 2, 3. Okay, then boleh tumbang juga ni. Boleh tumbang juga. Tapi tak apa. Dan ada logo Fantech yang dekat sini. Finishing produk dia bagi saya nice. Dekat bahagian sini dia macam glossy sikit, dan di bahagian lain dia matte. So gabungan antara dua kontras tu membuatkan dia punya headset stand ni nampak menarik lah, atraktif. Okay, sekarang kita buka dia punya headset pula. Okay, dekat dalam dia just ada paperwork lah, tak ada apa-apa. Yang lain tu tak ada apa-apa. Okay, so inilah dia punya headset dia punya headset. First kali dia pakai connector jenis AUX. So dari sini kita boleh kata yang headset ni kita boleh guna dekat mana-mana device. Dekat kita punya smartphone pun okey, dekat kita punya laptop, dekat kita punya PC, dekat kita punya PS4, dekat kita punya apa-apa sahaja, as long as kita boleh cucuk dia punya AUX dekat sini. Dia bagi kepada kita satu Y cable untuk kita cucuk dekat PC kita, satu mikrofon dan satu lagi speaker. Dia punya control center dia jenis inline controller. Dekat sini kita boleh control dia punya mikrofon, mute dan juga on. Lepas tu ada satu volume wheel untuk kita control dia punya audio. Lepas tu dari segi produk tu sendiri kan, somehow dengan plastik yang dia guna, dengan warna yang dia guna ni, tak ada unsur premium lah. Kalau anda tengok depan-depan dia macam tak adalah nak kata murah, tapi bila kita tengok dia macam tak wow lah. Dia tak mampu buat saya rasa lawa gila. Tak ada. Lepas tu dia punya earpad ni jenis kita boleh cabut dia kalau kita nak tukar kepada earpad yang lain. Cuma anda kena cari yang saiz bersesuaian dengan dia. Material yang dia guna ialah PU leather, and di dekat dinding dia ni ada satu kain untuk lindung telinga kita kalau tersentuh dengan dia punya driver. Dia punya bukaan bagi saya tak besar dan tak kecil sangat. Okay, then dia punya mikrofon ada belah kiri. Headband dia quite flexible. Dekat bawah headband ada satu sponge. Yep, dia tak ada RGB dekat belakang, tapi design dia actually quite nice. Cuma itulah, finishing dia tak nampak macam premium product. Kita akan test kualiti audio dia macam mana. Tapi sebelum tu saya kena ambil keluar saya punya laptop dulu. Sementara laptop saya tengah turning on. So inilah hasil dia kalau kita letak MH86 Fantech Velour MH86 dekat dia punya headset stand ni. Somehow stable lah. Kita pun tak adalah tekan dia ke belakang sangat kan, but dia akan jadi macam ni. Nampak cantik lah, satu pasangan yang cun. Dia punya headset warna mint ataupun turquoise gitu, dan dia punya headset stand pun warna yang sama. Okay, kabel yang dia bagi kepada kita jenis braided, and panjang dia saya kira 2 meter. Panjang kabel dia dalam 2 meter macam tu. Bila pakai dia, okay. Dia punya clamping force agak kuat Clamping force dia agak kuat, tapi disebabkan earpad dia lembut and dia pakai PU leather, agak selesa. Tak adalah rasa macam sakit kita punya telinga, dan disebabkan dia punya bukaan dia punya ketebalan earpad tu tak tebal sangat. Bila kita guna, dia macam keseluruhan earpad dia akan tekan kita punya kepala. Tapi okey, selesa. Dari selesa yang tepi kiri kanan earpad dia tu selesa, tapi dia punya bahagian atas ni macam tekan kita punya kepala, which is benda ni bagi saya annoying, and saya percaya kalau guna dia dalam satu jangka masa yang lama, saya akan start rasa sakit lah. Okay, sekarang kita tengok audio quality dia macam mana. Alright, kita buka YouTube macam biasa, then kita pergi kepada lagu yang pertama. Alright, saya dah test audio dia dengan beberapa lagu, dan
surprisingly audio dia mantap gila. Saya tak tipu anda, memang best gila. Bass dia kalau anda layan lagu Despacito tu kan, yang kita hujung-hujung yang banyak bass, yang boom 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 punya bass tu, memang kita dapat dengar dengan jelas lah. Dia punya volume pun quite tinggi, so dia dapat bagi kepada kita detail-detail audio dengan sangat bagus. Untuk gaming pula, stereo dia berfungsi dengan bagus. Kemudian dia punya audio staging luas, so kita dapat detect enemy dengan okey. And untuk dia punya mikrofon, saya nak anda judge sendiri. Mulai saat ini saya akan guna mikrofon dia, dan macam saya bagi tahu di awal video, saya bagi tahu tadi yang kalau masa editing saya merasakan audio mikrofon dia bagus, saya akan terus record video ni secara total dengan apa yang ditangkap oleh mikrofon Fentech MH86 ni. Tapi kalau tak bagus, saya akan kembali guna lavalier mikrofon saya lah. Cuma sekali lagi saya nak tegaskan kepada anda yang audio untuk MH86 ni terbaik. Kalau anda nak beli dia, tak kisahlah secara pukal dengan mint edition #ME ni, ataupun anda nak beli secara berasingan, sebab dia datang dengan warna hitam biru dan juga putih biru, anda boleh beli. Seriously, saya recommend anda untuk pakai MH86 ni. Alright, kita pergi kepada yang kedua, yang seterusnya. Item yang seterusnya ialah sebuah sebuah mouse, gaming mouse. Model dia ialah Venom 2WGC2. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, yang mana ini adalah produk yang laku keras. Ini adalah sebuah gaming mouse yang paling laku lah untuk produk-produk Fentech. Dia punya harga sekitar RM60 Malaysia, tapi dia pakai sensor yang sangat-sangat bagus, which is dia pakai PixArt 3212. PixArt 3212 ni bukanlah latest PixArt punya sensor, tapi salah satu sensor yang mampu deliver job yang sangat bagus kepada kita, dan harga dia agak murah. Okay, so ini produk dia. Dia jenis detachable. Anda boleh tengok kabel dia dah bagi kepada kita kabel yang berasingan. Cuma kualiti kabel ni quite meragukan sebagai sebuah kualiti kabel mouse, sebab dia pakai kabel rubber punya kabel loh. Masalah dengan rubber punya kabel ni, dia akan bagi kepada kita drag lah. Bila kita tarik itu, dia akan sangkut-sangkut dekat surface kita punya mousepad ataupun dekat kita punya meja. Lepas tu dari segi mouse tu sendiri, dia bahagian bawah dia nampak kosong. Dia ada dua mousepad, dia ada dua mousepad yang besar dekat depan dan juga atas. Kemudian, wow, rupa-rupanya ini ialah sebuah wireless gaming mouse. Saya tak pasti. Rupanya ini adalah sebuah wireless gaming mouse. Kualiti dia not bad, cuma dapat bukanlah, tak rasa ringan sangat lah. Okey. Dan dia punya bentuk macam ni, seperti yang anda dapat tengok sekarang. Ini ialah sebuah wireless gaming mouse. Kalau kita turn on dia, then dia akan menyala lampu dekat kiri dan juga kanan. So sebenarnya disebabkan ini adalah sebuah wireless gaming mouse, so kita tak perlu nak bimbang sangat tentang dia punya kabel tadi. So kabel ni kita guna untuk charging lah. Kita akan tengok kualiti dia punya tracking, dia punya drag tu macam mana. Kat bawah ni anda boleh nampak ada dua mode yang kita boleh pilih, eco dan juga on ni untuk RGB yang menyala. Cuma saya tak pasti kenapa RGB dia tak menyala sekarang. Mungkin tak ada bateri ke macam mana, but kita tengok dia punya quality tracking tu macam mana dulu. Okey, saya connect ke saya punya PC sekarang. Kita akan buat beberapa kali accuracy test. Uish. Tenat bosku. Ini agak melampau. Sorry to say, saya tak pastilah mouse ni bermasalah ke dia memang macam ni, sensor dia macam ni. Sepatutnya PixArt 3212 tak ada masalah lah dari segi tracking. Tapi apa yang berlaku dekat saya sebentar tadi memang sangat-sangat mengecewakan lah. Bila saya tahu dia adalah sebuah wireless gaming mouse, somehow dia membuatkan saya rasa macam teruja jugalah. Wow, dengan harga macam ni kan, kita dapat sebuah wireless gaming mouse. Lepas tu design dia pun not bad lah. Okay, bagi saya cantik. No wonder lah dia jadi salah satu gaming mouse yang Fentech yang paling laku kan.
Lepas tu dia pun berat, sedap lah untuk kita glide dan sebagainya. Memang gliding dia tak ada masalah. The problem is dia punya tracking. Seriously, saya tak tahu memang apa problem dekat mouse saya ke macam mana. But apa yang saya experience ketika unbox video ni, mouse dia memang GG teruk ah. Memang tak boleh bawa bincang guys. Okay, settle bug mouse. Dan last kali kita tengok dia punya keyboard Okay. Alamak, saya lupa nak buka dia punya mousepad ni. Maybe kalau saya main atas mousepad dia, dia akan bagi satu result yang berbeza Tak apa, kita cuba. Mungkin juga surface yang saya guna sekarang, saya guna meja kan. Kadang-kadang ada sensor yang memang tak boleh settlekan dia punya kerja atas meja dengan sangat bagus. So sekarang saya buka dia punya mousepad. Okay, so dekat mousepad ni anda boleh tengok dia ada tulisan Mi. Ini mousepad yang anda akan dapat. Dia punya bahagian bawah ni standard rubber biasa supaya tak bergerak tu. Dan dekat bahagian tepi dia stitch dengan sangat bagus. Dia punya design cantik. Dia extra large punya mouse. So sekarang saya akan test kualiti dia punya mouse sekali lagi. Okey, sekarang kita dapat satu result yang sangat bagus, pergerakan mouse yang sangat-sangat bagus. Dan now kita akan buat test accuracy test sekali lagi Okey, maafkan saya sebab tadi saya buat kesilapan yang bodoh juga. Saya lupa untuk buka dia punya mousepad dan guna atas mousepad dia. Dan sekarang yes, kita dah dapat satu mouse yang accurate gila. That's why saya bagi tahu kepada anda yang PIXR 3215 sepatutnya tak ada masalah tracking. Oh, so far sangat bagus guys. Cuma itulah, anda tak boleh guna atas surface meja yang tidak mempunyai sebarang mousepad. Which is sekarang saya sangat puas hati dengan dia punya movement Alright, so click accuracy kita dapat 100% dan target efficiency 79%. Saya percaya kalau saya training banyak lagi, saya punya target efficiency akan terus naik. Okay, sekarang settle So dia punya mouse tak ada masalah langsung. Anda boleh beli dia. Memang best gila. Cuak guys, sebab tadi teruk gila. And saya mohon maaf atas kesilapan saya tak guna dia punya mousepad awal-awal. Okay, so ini keyboard yang dia bagi kepada kita. Sebuah 10 keyless keyboard MaxFit 87. Sama juga anda boleh beli keyboard ni dengan warna hitam dan juga putih tanpa satu set macam ni. Dia bagi kepada kita satu logo dari Fantech. Lepas tu warranty card. Lepas tu ni dia punya buku manual. Dia bagi kepada kita satu keycap puller. Saya tak pasti dia jenis hot swappable ke tidak. So dia bagi kepada kita satu satu kabel untuk dia punya ni lah. Dia punya keyboard, design dia, warna dia tu memang mengancam lah. Seriously, untuk Mi Edition ni anda kena tengok depan-depan dan anda boleh appreciate warna yang dia bagi kepada kita. Wow, nice guys, seriously nice. Kenapa saya kata nice? Okay, dia punya plate aluminium ni warna turquoise, warna kita kata warna mint dia ni lah. And cantik gila, finishing dekat tepi, dia punya diamond cut edge. Dia pakai floating keyboard Dia pakai floating type keyboard. Lepas tu dia punya keycap ialah double shot ABS Dia bukan PBT punya keycap. Harga standard dia tak silap saya dalam RM189 Malaysia. Harga standard dia. And dia punya okay, kita masukkan dekat sini. Dekat bahagian bawah dia bagi kepada kita dua fix stand untuk tinggikan dia. Dekat tepi pun sidebar dia menyala guys. Okay, sidebar dia menyala dekat sini. Anda boleh nampak Dan keyboard dia kita boleh tukar warna ke tak? Sekejap. Dekat sidebar kita boleh tukar warna dengan macam ni. Keyboard dia so far tak ada apa-apa perubahan warna dari segi keyboard. Adakah warna putih sahaja? Jom kita buat typing test. Alright. So, feeling typing dia yang pertama sebab dia pakai floating. So, dia punya feeling tu memang floating punya feeling. Kemudian, dia ringan. Dia macam Gateron Yellow sebenarnya. Kalau anda dah biasa main dengan keyboard, dia punya feeling typing tu lebih kepada Gateron Yellow instead of Swish MX Cherry Red. Tapi ini ialah Red Swish. Dia pakai Swish dari... Sekejap saya tengok. Dia pakai Fantech own Swish. So, Swish apa saya tak pastilah. Yang penting dia pakai Red Swish. Cuma sekarang saya tak jumpa
cara untuk kita tukar dia punya RGB. Kalau bahagian tepi tu kita boleh tukar lah. Ni side RGB dia kita tukar dekat sini. Tapi untuk dia punya warna tu saya tak pasti. Mungkin warna putih sahaja. So far best. Sebab dia pakai red switch, so dia linear, dia tak tactile. Saya suka dengan dia punya typing ni. Dia punya build quality pun mantap, and kalau anda tak nak RGB, anda boleh beli keyboard ni. And saya dari segi dia punya build quality, design memang cun gila. Keyboard ni anda kena tengok depan-depan. Seriously, compare dengan dia punya headset, dia punya mouse, dia punya headset stand ni, dia untuk keyboard ni memang kita dapat rasa aura premium. Yang dia punya mouse, headset stand dengan headset ni tak rasa sangat benda tu. Bila kita tengok tu kita rasa macam plastik dengan warna turquoise. Tapi yang ni disebabkan dia punya plate aluminium yang ada dekat atas keyboard ni, dia guna warna yang sama dengan dia punya, nak kata glossy tu tak, tapi seriously lawa lah. So biasanya untuk semua item tadi anda kena beli pada harga RM459 Malaysia. But sekarang kalau anda beli secara set macam ni, kalau anda bertuah, anda akan dapat dia punya t-shirt tadi. Tapi kalau anda beli lambat, maybe anda tak dapat lah t-shirt dia tadi. Anda boleh beli pada harga RM399 Malaysia. Sekali lagi saya nak tegaskan kepada anda, sangat-sangat berbaloi lah. Dia punya mouse, dia wireless gaming mouse. Dia punya tracking bagus. Cuma jangan guna atas surface yang berkilau ataupun macam meja yang saya sedang guna sekarang. Anda kena guna mousepad yang dia bagi kepada kita. Dia punya headset stand, dia punya headset memang best. Audio yang headset dia mampu deliver kepada kita tip-top punya lah. Anda nak guna untuk gaming, anda nak guna untuk layan lagu, untuk layan video, memang terbaik. Lepas tu mikrofon dia saya percaya agak bagus. So far untuk headset Fantech antara 80 hingga RM130 Malaysia, kebanyakannya dia mampu deliver audio mikrofon yang bagus kepada kita. Cuma dari segi outlook tu yang paling berbaloi untuk anda beli ialah dia punya keyboard ni, Maxfix 87, sebuah 10 keyless keyboard dengan plate aluminium. Dia punya sidebar RGB, tapi so far setakat saya main-main ni, dia punya keyboard ni hanya berwarna putih lah. Tak boleh tukar dia punya RGB, tak boleh tukar warna dan sebagainya. But for me, sangat-sangat okey dah untuk keyboard ni. Harga standard dia RM189 Malaysia. And saya nak mohon maaf sekali lagi atas kesilapan saya terhadap dia punya mouse. Saya tak guna dia punya mousepad. That's why dia punya result tu teruk macam yang anda dapat tengok tadi. Itu saja untuk video kali ni. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.